Okey, sekarang kita tengok pula sistem pembiakan perempuan. Sistem pembiakan perempuan ni dia lebih ringkas Ah uh, untuk yang bahagian pembiakan ah uh, untuk yang awal ni lah uh, dia lebih ringkas daripada sistem pembiakan lelaki sebab sistem pembiakan lelaki tadi yang mengeluarkan pedali pun ada dua kelenjar prostat dan juga vesikel semen kan. Okey, untuk yang sistem pembiakan perempuan dia lebih sikit nak ingat. So satu adalah Faraj. Okey, Faraj ni tempat yang kamu nak kencing, tempat yang kamu nak lahirkan baby. Okey, tempat sperma masuk. Kemudian cervix. Daripada Faraj, okey, masuk ke Faraj dia ada cervix. Okey, cervix ni adalah uh, cervix ni dia mela, uh, menghasilkan mukus. Okey, mukus ni macam bendali lah. Ha macam bendali air-air yang pekat sikit. Ha, ma macam hingus kamu. Ah ha. tu maksudnya mukus. Okey, so maksudnya kenapa dia ada mukus-mukus dekat cervix ni? Sebab cervix ni memang fungsi dia dia lahirkan mukus. Kenapa ada kena ada mukus dekat situ supaya sperma yang masuk tu boleh bergerak ke atas. Ah ha, boleh bergerak, uterus ni adalah tempatnya nanti kamu punya telur ovum. Ah ha, kamu punya ovum tu nanti membiak menjadi, membesar menjadi baby ha, adalah di dinding uterus ni lah. Okey, kemudian tiup falopio. Kemudian sperma tu akan naik pula daripada faraj tu. Dia lalu kat cervix. Kemudian dia pergi kat uterus tu. Dia naik terus ke tiup falopio. Ah, ha, so tiup falopio ni lah. Tiup falopio ni dia macam tanduk kerbau tau. Kalau kita tengok sistem pembiakan wanita ni. Macam mulut dia faraj dengan cervix. Ah, ha, mulut dia lah faras faraj dengan cervix ni. Kemudian ah mata dengan kepala dia tu adalah uterus. Ha kemudian tanduk ada kiri kanan, tanduk terbau kan dia macam kamu depakan tangan, kamu depa angkat tangan kamu, Depakan tangan kiri kanan, ah itu adalah tiub fallopio. Lepas tu bila kamu depakan tangan, kamu turunkan tapak tangan kamu tu. Ah maksudnya depa tu bukannya aa, tapak tangan tu Uh, tegak, tapak tangan je Lengan eh. kamu masih lagi tegak Melintang, ha. tapi tapak tangan Hujung sekali, jatuh ke bawah ha. tu adalah bentuk tip falopio lah. Dia melengkung sikit ke bawah Kat hujung tu, sebab Yang bawah tu, yang tip falopio tu Pegang ovari, ha. lebih kurang ha. Bawah tu, hujung So tube ni dia macam uh, hujung tube fallopio yang melekat dengan ovari tu dia adalah bercabang-cabang. Ha. dia macam tangan lah bercabang-cabang-cabang. Ha. sebab dia boleh bergerak. Ha. sebab bila ovari ni dalam ovari ni dia akan hasilkan banyak telur-telur kamu tahu Dia akan hasilkan banyak ovum, ovum, ovum. Tapi mungkin ovum tu cukup matang. Ah ha, maksudnya tak membiak. Dia mula hasilkan banyak ovum, banyak telur-telur, telur-telur. Tapi hanya satu je telur yang akan membiak sepenuhnya. Ha. so telur yang paling sehat yang membiak sepenuh tu lah bila telur tu dah betul-betul matang. Dah, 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 dah membiak sepenuhnya, tiub falopio ni, Contohnya macam hari ke-14 selepas kamu period ha, Maksudnya hari yang subuh lah katanya So, bila dah cukup matang tu Tiup fallopio ni um, Tangan dia cabang-cabang tu Dia akan bergerak dekat dengan telur tu ha, Yang matang tu ha, Kemudian dia akan ambil telur tu ha, Nanti kita akan tengok video 3D animation lah Dia akan ambil telur tu masuk ke tiup fallopio. So, telur ni dia akan tunggu sperma datang ke tiup fallopio. Sebab itulah sperma walaupun dia dihasilkan 300 juta sperma tapi 300 juta tu akan berenang-berenang daripada uh, faras ke cervix kemudian berenang-renang ke uterus so dalam tu berjuta-juta juta yang mati macam medan perang lah ha, yang tak sehat dia akan mati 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 so hanya yang sehat sikit je yang sampai kat tiub falopio so dekat tiub falopio ni lah sperma ha, tempat dating lah ha, tiub falopio ni lah tempat bertemunya sperma dengan ovum ha dekat tiub fallopio ha sperma bertemu dengan ovum dekat tiub fallopio ha lepas tu barulah sperma ni akan masuk dekat dalam ovum Okay, so itu uh, uh, sistem pendidikan uh, sistem pendidikan eh. sistem pembiakan perempuan ada 5 je yang kamu perlu ingat Okey, iaitu tiub falopio. Tiub falopio tu adalah tempat persenyawaan antara sperma dan ovum berlaku. Ha, tempat persenyawaan antara sperma dan ovum berlaku bukan berlaku di faraj, tapi berlaku di tiub falopio. Ha, sebab banyak panjang lagi laluan sperma tu nak naik ke servis, naik ke uterus, naik ke fallopio, tiub falopio. Baru jumpa dengan ovum. Ha, macam pengantin lelaki lah. Dia kena lalu dulu kemah, kemah, kemah. Baru tunggu perempuan dekat pintu pintu rumah pengantin. Ah ha, pengantin perempuan tunggu je kat situ. Okey, kemudian ovari. Ovari ni dia menghasilkan gamet betina, ovum dan hormon seks wanita gamet betina ovum tu kita panggil gamet betina. so dekat ovari inilah terhasilnya ovum-ovum. Okey, uterus. Uterus ni tempat embrio berkembang dan membesar. Uterus ni adalah rahim. rahim perempuan tu uterus. Uterus je. Okey, uterus. Setempat tempat embrio berkembang dan membesar. Apa tu embrio? Embrio ni adalah bayi yang dalam perut nilah. Ah maksudnya yang baru nak lahir. Ah baru-baru nak tumbuh kaki, baru nak tumbuh tangan kita panggil sebagai lah embrio berkembang dan membesar. Tempat embrio berkembang dan membesar adalah di uterus. Okey, uterus lah. Okey, kemudian cervix. Cervix ni tugas dia adalah mengeluarkan mukus. Macam saya cakap tadi lah, mukus ni macam hingus kamu. Berdali, cecair-cecair pekat sikit. Mengeluarkan mukus untuk memudahkan sperma berenang ke dalam uterus. Ah, ha, Mengeluarkan mukus untuk memudahkan sperma berenang ke dalam uterus. Okey kemudian faraj, faraj ni tugasnya menerima sperma dan menjadi saluran bayi dilahirkan. Ah so kalau bukan Caesar, secara normal bayi akan keluar daripada faraj. Menerima sperma dan menjadi saluran bayi dilahirkan. Okey, jom kita tengok. Oh, animation. Okey, so dekat sini kan, ah sperma banyak-banyak ni dia akan ah, lalu dekat upus. Okey. Sperma ni, dia akan lalu dekat cervix. Ha, cervix ni yang dia akan... Cervix ni, cervix, mukus cervix ni dia akan menyenangkan. Ha, cervix ni dia akan mengeluarkan... Sekejap ya, saya pause sekejap. Ha, kalau kita tengok, sperma ni dia berenang macam ah ha, dalam air lah. Ha, kalau tak ada air macam ni, tak berenang. Ha, so, sebab tu lah cervix ni akan keluarkan mukus supaya sperma ni boleh berenang-renang kat situ. So kemudian barulah dia akan sampai kepada uterus. Ah ha, kalau macam ini adalah uh, tangan tangan tip yang dia bercabang-cabang kat keliling dia tahu. Ha, macam kita tangan kita ada lima jari je. Dia sekeliling bulatan tu ada banyak 20 30 jari. Ha, dia akan pergi dekat ovari contoh yang bulat ni ov ov ovari so tiub fallopian ni dia dekat dengan ovari so ovari ni dia akan keluarkan contohnya daripada ovari ni bulat kemudian ada lagi bulat kecil keluar daripada dia iaitu telur yang dah matang so kemudian tiub fallopian ni akan sambut ha, tiub fallopian ni akan bergerak dekat ha, ni yang saya cakap dia macam kepala lembu Zaman korban ni kan ha, So dia ada kiri kanan Macam tangan kamu depan Turun bawah ha, Tapak tangan tu turun bawah So tiup falopio ni dia sebenarnya bukan lagam melekat terus dekat ovari tu tapi dia adalah tangan yang bercabang-cabang yang berdekatan dengan ovari dia akan mendekati ovari lah untuk ambil telur ha, so tiup falopio ni macam tangan kamu tangan kamu tu lah tiup falopio yang berlaku tempat persenyawaan berlaku Okay kemudian telur yang dah matang ni okay so contohlah kan ha, ni dia tunjukkan animation sperma-sperma berenang-renang-renang berenang melalui ha, tengok otak jadi that few sperm survive maksudnya sperma-sperma lain akan mati tau sperma yang tak cukup sehat dia akan mati kemudian dia akan lalu sperma-sperma yang sehat sahaja yang akan tinggal untuk melahirkan melahirkan bayi yang sehat lah Okay, so Alah, iklan pula sekejap ya yeah. Okay, kemudian sperma akan masuk ke telur Sperma ni ah uh, tel okay. Sperma adalah sel yang paling kecil Dalam tubuh seorang lelaki Manakala ovum pula Adalah sel yang paling besar Dekat dalam tubuh uh, Seorang wanita ha, Betapa indahnya ciptaan Allah Ciptaan Tuhan Okey, jadi so ovum yang ovum ni besar lah. Ovum ni sangat besar dibandingkan dengan sperma yang sangat-sangat kecil. Jadi sperma banyak-banyak ni dia cuba nak tembus ke ovum yang besar ni lah. Sperma macam berudukan dia nak tembus masuk telur, bulat, ha, ovum yang besar. So antara banyak-banyak tu, walaupun ada 300 juta sperma dah, dah lalu sana sini sebab banyak yang dah mati mungkin tinggal sejuta je ke seratus ribu je ke sperma yang dekat dengan telur tu. Dekat ovum tu. So hanya satu je yang diterima bukannya yang paling sihat ke paling gagah dia bukan kira yang paling cepat tapi dia kira yang mana yang paling serasi dengan telur tu barulah telur tu terima ah yang mana yang paling serasi kemudian barulah telur tu akan terima sperma tu masuk okey dia masuk kepala je dia masuk kepala je dan bila sperma tu dah masuk dekat dalam telur Okay. Dia akan masuk hujung kepala je tau. Bila masuk je hujung kepala uh, sperma tu, telur ni akan keluarkan satu cecair yang buat sperma-sperma lain berjuta-juta yang lain tu mati. Pecah. Uh, kepala dia pecah, mati. Uh, so, maksudnya telur ni memang di uh, dihasilkan un untuk menerima satu sperma sahaja. Dia tak lebih daripada satu sperma. Dia terima satu dia, dia dah block dah. Sperma lain semua dah tak boleh masuk. Pecah, lemah ah ha, dia dah block dah tutup dah pintu hati dia dia terbuka kepada satu sperma je walaupun ada berjuta-juta sperma kemudian bila dia dah tutup tu so kepala sperma tu akan pecah kepala sperma tu akan pecah dan Uh, keluarlah telur kecil Menjernih uh, um, ke, yang, yang, itu adalah DNA uh, DNA lelaki So dia akan dalam telur tu lah DNA lelaki tu Akan bergabung dengan DNA perempuan uh, Yang tu lah kamu ada Ada sikit ikut ayah kamu Sikit ikut mak kamu uh, Dan dekat si, dalam telur tu lah berlakunya Apa-apa proses-proses yang lain uh, So bila dia dah berkembang Jadilah zikot So dekat dalam telur tu dia akan terhasil sebiji sebanyak lagi telur-telur lain. Dalam telur tu dia akan ada banyak bola-bola lain yang berkembang daripada satu jadi dua, dua jadi tiga, tiga jadi empat sampai ada enam belas sel. Ha, dia akan jadi sampai enam belas sel. Kemudian dia akan pecah-pecah-pecah-pecah sepanjang dia turun kepada tiub fallopio tu. Ha, bila dia dah dia dah bersenyawa, dah bercantum, so dia akan keluar daripada tiub fallopio, dia akan pergi ke dinding uterus. Dia bergolek-golek-golek sampai dinding uterus tu, iaitu rahim kita. Ha, dekat dinding uterus tu, dekat rahim kita tu, barulah dia akan macam tenggelam masuk dekat dinding uterus tu. Kemudian barulah dia akan jadi baby. Ha, akan jadi baby. Dia, dia akan keluar daripada sarung tu lah. Ha, itu adalah proses sistem pembiakan wanita. Ha, dia akan tenggelam dekat dalam dinding uterus tu. Kemudian baru dia akan jadi embryo. Ha dia akan keluar jadi embrio jadi baby ah ha, jadilah kamu sekarang dah membesar ha, jadi okay. itu adalah sistem pembiakan lelaki dan sistem pembiakan wanita ha, antara benda yang kamu kena ingatlah vesikel semen, urethra, duktus sperma, zakar, scrotum, testis, kelenjar prostat, tube falopio, ovari, uterus iaitu rahim, cervix dan faraj ha, kena tahu apa fungsi-fungsi di